Hai, Assalamualaikum. Saya Syama Mokir. Kali ini saya nak share dengan korang semua macam mana kita nak sediakan sup dengan menggunakan ni ha, paste sup. Okey, yang dikeluarkan oleh Aida Kitchen. Dia paste ni perempuan dan tuan-tuan semua, dia mudah. Dia semudah ABC kalau kita nak masak. Kalau kita kalang kabut balik kerja bulan-bulan Ramadan ni sangat-sangat dah sesuai. Jadi kita balik kerja kita tak sempat nak masak, kita ada paste ni pun dah cukup. Tak payah bawang, tak payah kunyit, tak payah gula, tak payah apa, tak payah garam. Okey, kita panaskan kuali. Kita masukkan ni ha. Ah, tu dia, nampak tak paste sup. Tu dia. Okey, masukkan paste sup ni. Tengoklah agak-agaklah apa sup tu macam mana, banyak mana kan. Jadi lepas tu kalau sup daging, seeloknya kita rebus dulu daging tu kan, supaya tak lama kita merebus ni. Kalau nak buat sup, sup ni boleh pakai daging, ikan, ayam, apa semua pun kita boleh gunakan paste ni. Tak ada masalah, boleh gunakan paste ni. Haa, tu dia. Tengok tak? Tenang dia. Kita masukkan paste tu, tak payah bubur bawang-bawang apa-apa dah. Sekejap lagi buka puasa dah boleh makan pun. Ha, tak payah letak-letak garam semua. Tu nampak tak warna dia macam mana? Tu. Cuma masa saya rebus tadi, dalam ni pun sebenarnya dalam paste ni semuanya halia-halia semua dah ada, okey. Cuma tadi masa saya rebus kosong, saya letaklah sikit halia kan. Biasalah orang kita ni kan, tak nak bagi hilang apa, nak bagi hilang bau hanyi tu kan. Okey, dia sup tu kita biar dia mendidih. Itulah yang dikatakan Aida's Kitchen, dia menyediakan paste ni semudah ABC. Dia nak bagi kita mudah, okey. Jadi kalau nak masak begitulah. Bolehlah letak apa-apa yang kita nak tambahkan perisa pada sup ni. Ikutlah atas kreativiti masing-masing. Kita biar sup ni mendidih sekejap. Ni. Dia kan diri dah. Bau pun dah sedap ni. Itu dia, dah nampak. Yang merenik-renik kat tepi ni. Ni daging campur tulang. Saya hari ni saya ingin nak makan sup daging tulang. Kebetulan hari ni tak puasa, bolehlah. Nanti Ramadan tuan-tuan dan puan-puan sila cari paste dari apa by Aida Kitchen untuk memudahkan kerja-kerja memasak kita. Ya, yang mana yang bekerja tak sempat memasak sangat sesuai, carilah paste ni ya. Ha, tu dia. So kita dah pun mendidih. Ha. Nampak tak? Ya, dia mendidih sekejap sebab apa, kita nak biar perisa sup tu masuk dalam daging ni ya. Masuk dalam daging, masuk dalam tulang. Kalau buat sup ayam pun lagi mudah macam ni lah juga. Okey. Kemudian bila dah masak tu bolehlah kita letaklah daun bawang, daun sup, nak bagi tambah perisa dia kan. Lepas tu bolehlah kita letakkan sedikit bawang goreng. Bagi dia bertambah Okey, sudah kita umkan lagi. InsyaAllah ya. Kita kacau dia. Saya dah telan air liur dah ni. Bau dia dah wangi. Ini kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, sedapnya. Ni letak pula atas mihun ke? Yes, alhamdulillah.